Demikian juga dalam silat ada penggunaan tangkal azimat dan juga jampi serapah. Kita tidak mengatakan semua bentuk tangkal azimat atau jampi serapah itu boleh menjebak seseorang itu dalam syirik. Tetapi seringnya, selalunya jampi, mentera dan juga tangkal azimat yang digunakan itu kalau ada unsur-unsur menyeru selain daripada Allah SWT, unsur pergantungan kepada selain daripada Allah, dan juga kepercayaan mudarat dan manfaat itu, tangkal azimat ataupun jampi serapah itu boleh memberikan mudarat manfaat. Ini memang ternyata bercanggah dengan akidah. Kerana Nabi SAW menegaskan innar ruqa wattamaima wattiwalata syirkun. Sebuahnya jampi mantra, tangkal azimat dan juga ilmu guna-guna adalah perkara syirik ataupun boleh menjebak seseorang dalam syirik. Dan juga hadis yang lain mengatakan man 'allaqa tamimatan faqad asyrak. Sesiapa menggantung tangkal maka dia telah syirik. Maka sebab itu perkara-perkara seperti ini harus dibersihkan pada silat. Tangkal azimat yang menggunakan nama-nama Allah, zikir ayat-ayat Quran, terutamanya bagi orang yang tak boleh membaca, maka itu ada ulama yang membolehkan. Kerana sudah pasti ayat-ayat Quran ini, nama-nama Allah, zikir dan doa itu tentu ada barakahnya, tentu ada kelebihannya apabila digunakan bukan saja dalam bentuk bacaan tapi juga dalam bentuk pemakaian. Manakala dari sudut jampi serapah pula, pernah sahabat radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang jampi mantra. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ba'sa bir-ruqa ma lam yakun fiha syirkun. Tak mengapa jampi mantra itu kalau tidak ada di dalamnya unsur syirik. Kalau kita rujuk kepada jampi mantra yang ada dalam masyarakat Melayu, kalau kita khususkan dalam alam persilatan, ada jampi mantra yang memang lulus dari segi syarak. Maksudnya tidak ada unsur-unsur yang melibatkan penggunaan makhluk halus, dan tidak ada juga misalnya perkataan-perkataan, kalimah-kalimah yang berunsur seruan kepada jin. Tetapi kalau jampi mantra itu tidak ada unsur itu, silakan. Ya, asalkan dia punya bacaan itu tidak ada unsur syirik dan tidak ada syarat-syarat tertentu yang kalau disusul ataupun ditelusuri, syarat-syarat itu rupanya ditetapkan oleh jin yang dia bersekongkol dengannya. Jadi kalau tidak ada semua itu, tidak ada unsur-unsur yang kita nyatakan tadi, maka tidak salah menggunakan jampi mantra itu. Dan alangkah baiknya kalau jampi mantra itu menggunakan ayat-ayat Quran yang ternyata sememangnya Al-Quran itu Allah Ta'ala menyatakan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Quran itu antaranya mengandungi syifa, penawar, boleh jadikan sebagai jampi. Kemudian kalau kita tinjau dari sudut positifnya pun banyak. Kerana di alam Melayu ni silat telah digunakan oleh ahli-ahli sufi, oleh ulama-ulama untuk mendidik umat setempat. Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, kitab Syekh Abdul Samad ni dipelajari, dibaca di masjid, di surau, di pondok-pondok. Antaranya terkenal Hidayatus Salikin, Sairus Salikin, ya, yang kental dengan unsur-unsur tasawufnya. Seorang ulama adalah dikata dia hanya mengajar ilmu syariat. Tetapi rupanya bila kita telusuri sejarah ataupun riwayat hidup Syekh Abdul Samad ni, dia juga adalah seorang ahli persilatan yang handal. Ya, misalnya Tuan Ismail Tuan Soh, seorang pengkaji silat Melayu, telah menulis satu buku yang bertajuk Seni Silat Sekebun. Beliau telah mengkaji salah silat sekebun ini yang pernah diajarkan dan masih lagi diajarkan. Saya difahamkan, saya pun ada tengok dalam YouTube bagaimana latihan silat ni dijalankan di Kelantan, Seni Silat Sekebun. Rupanya seni silat sekebun ini diperturunkan oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Dalam bidang agama pun mereka lebih mengenali Syekh Abdul Samad ni dari sudut ilmu tasawuf, ilmu tauhid dan sebagainya. Tapi mereka
tidak mengetahui rupanya Syekh Abdul Samad ini dia mengajarkan silat. Salah satu kaedah dia nak mendidik penduduk setempat, ya, orang-orang yang gedebe, kita kata gedebe, yang hanyut, yang larut dengan kelalaian, kejahatan ni, dia tarik orang macam ni, ya, diasuh dengan silat, diasah dengan silat, kemudian diasuh dengan ilmu tauhid, ilmu tasawuf, penyucian jiwa dengan amalan-amalan tarikat, aurat dan sebagainya. Silat ni bolehlah kita katakan sebagai alat untuk ataupun cara untuk mengenal diri. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Siapa mengenal dirinya, mengenal ia akan terhadap. Gurindam 12, Raja Ali Haji, Pujangga Melayu Lama, dia kata barang siapa mengenal diri maka kenal ia akan Tuhan yang bahari. Maksudnya Tuhan yang qadim. Misalnya Allah kata wa fi anfusikum afala tubsirun. Mengapa kamu tidak renung diri kamu? Kalau kita renung diri kita, maka tentu kita akan jumpa tanda-tanda kewujudan, kebesaran, keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan silat salah satu kaedah yang terbaik. Pergerakan yang terhasil itu, adakah pergerakan itu berpunca daripada kita atau daripada siapa?